Sumber keselamatan Lubnan serta beberapa sumber lain mendakwa agensi pengintip Israel Mossad meletakkan bahan letupan di dalam 5,000 alat keluih yang diimport oleh kumpulan Hezbollah. Pelanggaran prosedur keselamatan ini menyebabkan 11 kematian dan lebih 4,000 lagi cedera di seluruh Lubnan apabila alat keluih untuk kegunaan komunikasi ini meletup. Hezbollah menuduh Israel mendalangi serangan itu tetapi tidak mengemukakan sebarang bukti, manakala Israel enggan mengulas mengenai serangan itu. Menurut pegawai Amerika Syarikat AS dan pegawai lain yang diberi taklimat mengenai operasi itu, alat keluih yang dipesan oleh Hezbollah dari Gol Apollo di Taiwan telah diusik sebelum sampai ke Lubnan. Bagaimanapun, pengasas Gol Apollo, Xu Qingquang berkata, alat keluih yang digunakan dalam letupan itu dibuat oleh sebuah syarikat di Eropah yang mempunyai hak untuk menggunakan jenama firma berpangkalan di Taipei itu. Hezbollah mengedarkan alat keluih kepada ahlinya di seluruh Lubnan dengan sebahagian daripadanya mencapai sekutu Hezbollah di Iran dan Syria. Kementerian Kesihatan Lubnan sebelum ini menggesa semua rakyat yang memiliki peranti komunikasi itu supaya segera membuangnya. Letupan besar-besaran berlaku itu di tengah-tengah serangan balas rentas sempadan antara Hezbollah dan Israel.